Kerajaan tidak pernah menipu masyarakat India dengan menyediakan 1,500 kuota belajar peringkat matrikulasi komuniti itu di IPT. Timbalan Perdana Menteri Tan Sri Mulyani Yassin berkata ia menyangkal tuduhan pihak tertentu yang mendakwa kerajaan meminggirkan kepentingan masyarakat berkenaan. Kerajaan juga komited bagi memenuhi kuota tempat pelajar India. Jawapannya, ya, dipenuhi. Tahun lalu dipenuhi, tidak pernah. Nanti ya, Muhammad. Tahun ini pun yang Yang Dipertua, kita penuhkan. Pasal itu komitmen yang telah dibuat oleh kerajaan. Walaupun saya nak sebutkan sini, kita terpaksa nak belaskan bahawa daripada sejumlah berapa ribu pelajar yang buat permohonan untuk masuk matrikulasi, kita sudah tapis, sebahagian daripada mereka itu dikatakan tidak memenuhi kriteria. Muhyiddin menjawab soalan tambahan Ahli Parlimen Ipoh Barat, M. Kulasegaran, mengenai masyarakat India yang tertipu dengan janji kerajaan. Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak pada Februari tahun lalu bersetuju menambah 1,000 tempat pra-universiti kepada pelajar India. Ia tambahan daripada hanya 559 jumlah awal yang diberi.